Hai, Assalamualaikum. Kali ni saya nak kongsikan lagi resepi roti jala dan kita cicah dengan serawa durian. Okey, mula-mula buat dulu roti jala. Ni ada 2 cawan tepung gandum, sikit je saya buat. Okey, kita akan masukkan ke dalam blender supaya senang untuk di blend sepati. Okey, kisar bersama dengan 1/3/4 cawan air. Jangan masukkan air terlalu banyak sebab takut nanti kita punya adunan tu akan jadi cair. Kemudian tambahkan 1 biji telur, saya pakai gresi, sedikit garam, 1 sudu besar minyak masak dan juga sedikit pewarna kuning. Okey, kita kisar sehingga dia dapat satu pusaran yang halus bahagian tengah. Sebelum isikan dalam botol, kita tapiskan adunan untuk nak elakkan muncung botol tu tersumbat dengan tepung yang masih berketul. Sementara tu dah boleh panaskan kuali nonstick. Oleskan dengan sedikit minyak. Pastikan kuali ni betul-betul panas, barulah start menjala. Masak lebih kurang 1 hingga 2 minit pakai api yang paling kecil. Okay, bila roti jala tu dah mula terangkat, okay, bolehlah angkat dan letakkan di atas pinggan. Ulang lagi langkah yang sama. Okay, kita kirai secara membulat sehingga penuh kita punya kuali. Kalau nak tebal boleh buat 2-3 lapisan. Okay, bila dah mula terangkat tu bermakna roti jala ni dah masak. Okay, bolehlah angkat dan letakkan di atas pinggan. Okay, dah siap dah kita punya roti jala tadi. Bolehlah gulung. Okay, lipat dulu bahagian tepi, kemudian bolehlah gulung daripada bahagian bawah ke atas. Okey, roti jala dah pun siap dikirai. Sekarang saya nak buat serawa durian yang ringkas. Okey, sediakan 1 periuk ataupun kuali. Okey, kita masukkan durian dulu. Lebih kurang 2 hingga 3 ulas. Okey, masukkan 1 ketul gula melaka, 2 sudu besar gula halus dan masukkan 2 cawan air. Okey, masak dulu semua bahan ni sehinggalah gula melaka tadi tu larut. Bila air dah mula mendidih dan gula melaka tadi pun dah larut, seterusnya boleh masukkan santan. Ni terpunalah nak masukkan banyak mana. Kalau nak pekat, okey, boleh masukkan banyak santan. Saya masukkan lebih kurang 2 senduk santan pekat dan kacau rata. Jangan lupa masukkan sedikit garam. Okey, kuah serawa durian ni bila dah sejuk tu dia akan jadi semakin pekat. Okey, ni dia dah siap pun roti jala dan juga kuah serawa durian. Okey, saya nak cuba sikit. Roti jala ni memang sangat lembut dan bila cicah dengan kuah serawa durian tu memang sangat sedap. Bolehlah cuba nanti. Okey, nak bagi roti jala ni tahan lama. Okey, kita kena simpan dia dalam bekas yang bertutup. Jangan dedahkan pada udara. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi. Bye.